علي من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والعاقبه للمتقين. ولا عدوان الا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du InsyaAllah pada pagi ini kita akan membicarakan kitab Ar-Risalatul Kushairiyah Pada tajuk yang ketujuh Tajuk yang ketujuh ialah Diam Atau dalam bahasa Arab disebut Samtun Samtun atau as -Samtu. Wa al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi amin. Telah berkata Imam Al-Allamah Abu Al-Qasim Abdul Karim bin Hawazin Al-Kushairi Semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat dan berkat ilmunya di dunia dan di akhirat. Diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu Bahu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat hendaklah dia tidak mengganggu tetangganya Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat hendaklah dia menghormati tetamunya Dan barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat hendaklah dia berkata baik ataupun diam. Dan Abu Umamah mengatakan bahawa Uqbah bin Amir bertanya, wahai Rasulullah, apakah Islam itu? Baginda menjawab, "Jagalah lidahmu. Berpuaslah dengan rumahmu. Dan menangislah untuk dosa-dosamu." Dia mencerminkan rasa aman dan merupakan aturan yang mesti dilaksanakan. Penyesalan akan mengikutinya bila orang terpaksa meninggalkannya. Hukum, perintah-perintah dan larangan-larangan harus dipatuhi di dalam dalam sikap diam. Diam pada waktu yang tepat adalah sifat yang layak bagi manusia. Seperti halnya berbicara pada waktu yang tepat adalah termasuk sifat yang mulia. Syekh Abu Ali Daqqaq menyatakan, barang siapa yang menahan diri dari mengucapkan kebenaran adalah syaitan yang bisu. Diam adalah salah satu sikap yang layak dalam menghadiri majlis sufi. Kerana Allah Ta'ala berfirman, وَإِذَا كُرِعَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْسِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ Dan bila dibacakan Al-Quran, maka dengarkanlah baik-baik dan perhatikanlah dengan tenang agar kamu mendapat rahmat. Suratul A'raf, surah yang ketujuh ayat 204. Menjelaskan pertemuan jin dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Taala berfirman, "Falamma hadaruhu qalu ansitu." Maka tak kala mereka menghadiri pembacaannya, lalu mereka berkata, "Diamlah kamu." untuk mendengarnya. Suratul Ahqaf surah 46 ayat 29. Allah Taala berfirman, "Wa khasha'atil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa." Dan merendahkan semua suara kepada Tuhan yang Maha Pemurah. Maka kamu tidak mendengar kecuali bisikan sahaja. Surah Taha surah yang ke-20 ayat 108. Betapa besar perbezaan antara seorang hamba yang diam menjaga dirinya dari kebohongan dan fitnah dengan hamba yang diam kerana takut kepada raja yang, yang menggentarkan. Mengenai makna penyataan ini dibacakan baris-baris berikut ini, iaitu yani syairnya. Kurenungkan apa yang akan kukatakan saat kita berpisah dan terus-menerus kusempurnakan ucapan permohonan tapi lalu aku melupakannya ketika kita berjumpa. Dan kalau aku bicara, aku ucapkan kata-kata hampa. Para sufi juga mengarang baris berikut, yang ini syair berikut. Wahai Laila, betapa sangat perlunya aku. Tapi ketika ku datang padamu, Laila, aku tidak tahu apa keperluanku. Juga baris berikut. Betapa banyak kata-kata yang ingin ku curahkan bagimu, Hingga ketika ada kesempatan bertemu denganmu, aku dibuat lupa semua itu. Juga Syahim berkata, Kulihat bicara menghiasi orang muda. Sedang diam adalah paling baik bagi dia yang telah menjadi tenang. Kerana berapa banyak huruf yang membawa maut dan betapa banyak pembicara yang ingin andai mereka dibungkam. Ada dua jenis tiap. Diam lahir dan diam bautin. Hati orang yang mempercayakan diri dirinya sepenuhnya pada Tuhan adalah diam. Tidak menuntut sarana penghidupan apapun. Hati seorang arif diam sewaktu berhadapan dengan ajaran ilahi. Oleh sifat keselarasan. Yang disebut terdahulu adalah tawakal melalui akhlak yang baik. Yang disebut kemudian adalah merasa puas terhadap semua yang ditetapkan olehnya. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Pengarang kita, tuan guru kita Al-Imam Abdul Qasim memulakan bicara tentang diam dengan membacakan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, "Mankan yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu." وَمَنْ كَانَ, بِاللّهِ وَمَنْ, كَانَ بِالله وَمَنْ, كَانَ بِاللّهِ ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليأكل خيرا أو ليسمو Sesiapa yang benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat maka jangan dia menyakiti jirannya. Dan sesiapa yang benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia memuliakan tetamunya. Dan sesiapa yang benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka hendaklah dia berkata yang baik atau dia diam. Falyakul khairan awliyasmud atau diam. Perhatikan hadis ini, bila baginda SAW menyebut orang-orang yang benar-benar beriman pada Allah, benar-benar beriman pada hari akhirat, dia ada satu sifat. Sifatnya menjaga lidah. Sama ada dia bertutur dengan baik atau dia diam yang dia memberikan keselamatan dunia dan akhirat. Maka kerana dia bertutur yang baik, maka dia tidak menyakiti jirannya. Dan dia tidak juga menyakiti tetamunya. Perkara yang paling banyak menyakiti jiran kita ialah lidah kita. Perkara yang paling banyak menyakiti tetamu kita ialah lidah kita. Demikian, perkara yang ba paling banyak menghiburkan jiran kita lidah kita. Perkara yang paling banyak menghiburkan tetamu kita lidah kita. Kalau tetamu datang rumah, kita layang dengan baik, bercakap dengan baik, tetamu seronok datang rumah ni. Bukan kerana rumah kita besar, bukankah dihidangkan makanan yang lazat, bukan kerana kita berjawatan berpangkat tetapi perkataan kita baik perkataan itu nampak seperti kita alu-alukan kedatangannya kita gembira pertemuan dengannya kita bertuah hadirnya dia kita rindu untuk dikembali semula maka kita tamu selesa bukan kerana rumah kita besar bukan kerana kekayaan tetapi kerana perkataan kita baik sama juga jiran jiran selesa duduk sebelah kita bukan sebab kerana kita kaya bukan sebab kerana kita ada pangkat bukan kerana kita berjawatan kita berpengaruh kita terkenal dan tersohor tetapi lidah kita tidak pernah menyakiti jiran perkataan kita perkataan yang baik dan perhatikan juga waktu baginda sallallahu alaihi wasallam berkata falyakul khairan aw liyasmu dia cakap baik atau dia diam nabi sallallahu alaihi wasallam tak berkata dia bercakap benar dan atau dia diam nabi menyebut bercakap baik kenapa tidak sahaja disebut orang benar-benar beriman itu bercakap benar atau dia diam. Tuan-tuan kadang-kadang bercakap benar itu ada yang tidak baik. Kerana pada percakapan tadi mengumpat orang. Cakap benar orang mengumpat ni dia cakap betul. Atau dengan percakapan benar tadi menguruskan hati orang. Umpamanya kita tengok ditanya kita, saya ni awak tengok handsome tak? Kawan ni cakap benar, awak memang tak handsome lah. Awak dengan katak puru sama muka. Oh, dia terus bagi sama. Apakah itu perkataan yang baik? Eh, saya cakap benar ni. Bukankah Islam menyuruh kita bercakap benar? Dan orang beriman tidak berbohong. Tentu ada orang, dia mengambil secara literally, orang beriman tidak berbohong. Betul. Itu kaedah asas. Tetapi perlu dia melihat tempatnya, waktunya, keadaannya, kenapa, tujuannya. Dan sebenarnya orang beriman itu asasnya ialah bercakap yang baik-baik. Kata Nabi SAW, Wasallam, نِفَقْ yang menghairankan aku ialah al-fa'lu. Kata baginda sangat apa? Rasulullah ditanya apa itu fa'lu? Kata Rasulullah kalimatun tayyibah, kalimah yang baik. Tentu kadang-kadang bila kita berhadapan dengan isteri kita. Lalu apa yang kita katakan? Apakah kita memilih kata benar atau berkata baik? Isteri kita masak tak sedap. Kita baru belajar tadi, cakap benar walaupun pahit. Awak punya masakan ni pahit lah. Hmm, cakap benar. Lepas tu isteri kita mengajuk sebulang tak masak. Yang sepatutnya seorang suami berkata, masak kawan ni Alhamdulillah sedap. Selera saya makan. Bererti, apakah dia berbohong waktu itu? Tidak. Dia tidak berbohong. Tetapi dia bercakap baik. Sama juga percakapan yang kita katakan bagi menyelamatkan nyawa kawan kita, sahabat kita. Daripada kejahatan orang zalim. Kejahatan orang-orang yang kita katakan suka menganiaya manusia menyalahgunakan kuasanya menganiaya manusia lalu kita memilih bercakap keadaan menyelamatkan sahabat-sahabat dan kawan kita kerana kita nak bercakap yang baik-baik maka ini yang Rasulullah SAW sebut maka hendaklah berkata baik atau diam kalau kita tak mampu berkata baik diam sudah tetapi ada orang saya katakan saya akan cakap benar silakan bercakap benar betul itu kaedah umum saya katakan tapi ada perkara-perkara yang kita perlu faham. Dan hubungan suami isteri, dan hubungan persahabatan dan sebagainya, kita memuji dengan tujuan untuk kita mengelakkan permusuhan. Untuk mengelakkan mudarat-mudarat yang lain. Melainkan seorang berbohong dengan tujuan mengambil harta orang, maka ini tak dibenarkan sama sekali, apa pun keadaan. Orang berbohong untuk ambil harta orang, untuk mengambil hak orang, dia pun berbohong, maka ini tak boleh. Tetapi kalau dia berbohong bagi menyelamatkan hartanya diambil daripada penjahat dan sebagainya, maka ini diharuskan. Jadi perkara keadaan itu kita kena faham. Belajar mendalami sesuatu. Sebab itu saya katakan hadis ini indah bila Nabi kata hendaklah dia kata baik atau dia diam. Nabi tak sebut hendaklah dia berkata benar wal atau dia. Jika sebelah anak dia menangis kuat, menangis kuat. Dia pergi jumpa dia pun cakap benar. Anak awak menangis sampai saya tak boleh tidur. Mengganggu saya. Jika dia pun kecil hati. Lah. Tapi kalau sekiranya dia berkata, jika dia tanya, anak saya menangis kuat tak? Takut ganggu? Eh, tak ada. Tak ada pun saya dengar, okey. Maka jirannya selesa. Anaknya taklah mengganggu. Maka dia sedang berkata baik. Atau dia berkata, eh tak apa, menangis sikit-sikit, biasalah. Siapa namanya budak memang nangis. Pada dalam hati dia ni Membara Ish Budak ni menangis dia dua pagi sampai lima pagi Bukan sikit-sikit tu Hampir aku nak mati sikit lagi Tapi tuan terlihat bagaimana kita menjaga adab. Kita pun faham dia ada anak kecil Macam itulah keadaan dia Kita pun faham dia ada anak hyperaktif Maka kita pun tahu Maka perbuatan ini baik Kerana itu Nabi SAW mengatakan Kita perlu ada satu piawaian dalam bercakap piawaian kita ialah perkataan baik. Yang kedua ialah diam bila mana ia tidak memberi manfaat. Dan bila baginda SAW ditanya, Man najah, apa itu yang menyelamatkan kamu? Kata Nabi SAW, Amsika alaika lisanaka, waliasa'ka baitu, wabki ala khati'atika. Sahabat tanya Rasulullah, apa itu Islam yang paling baik? Islam paling bagus. Baginda sallallahu alaihi wasallam menyebut tiga perkara. Yang pertama, jaga lidah kamu. Lidah kita jaga supaya yang keluar tadi tidak dicatat dan ditulis di sisi Allah sia-sia atau dosa. Sebab itu kata Huzaifah bin Yaman, bila satu perkataan itu keluar, maka tujuh anggota berfungsi yang menyebabkan ketujuh tujuh anggota itu melakukan perkara salah yang menyebabkan ia dicatat. Ada tujuh anggota tujuh uh, kita katakan anggota badan kita berfungsi bila kita bercakap. Kalau bohong habis tujuh-tujuh ni. Kalau benar, kalau baik maka mulialah. Yang pertama hati kita. Semua percakapan bermula dari hati. Satu. Yang kedua halkom kita. Dia keluar kat sini, ni salah orang. Siapa pun bercakap dia keluar kat sini, tak keluar kat telinga, keluar kat sini. Dua. Dia panggil Allah. Yang ketiga, dia dah mula bercakap. Yang ketiga. Yang keempat, dua bibir berfungsi. Atas, bawah. Berfungsi. Maka jadi berapa? Lima. Yang keenam dan ketujuh ialah dua keng dia. Ni. Atas, bawah dia. Atas dia. Bergerak. Itu eh, tujuh anggota badannya terlibat dalam melakukan perkara yang sia-sia atau perkara yang baik. Terpulang. Tapi tujuh anggota ni terlibat. Bayangkan tuan-tuan dengan satu perkataan tujuh anggota yang terlibat hati, halkom kita, lidah kita, kedua bibir kita, dan kedua rahang kita atau keng kita. Tujuh ni. Maka hati-hati orang-orang yang suka bercakap perkara-perkara yang tidak baik dan tidak suka untuk diam. Sebab itu kata Nabi SAW dalam bab diam, <coughs> baginda menyatakan, إِذَا رَأَيْتُمُ ra rajul yu'ta zuhdan fi dunya wa qillat al-mantiq faqtarib minhu fa al-hikmah kalau kamu jumpa orang yang zuhud pada dunia kamu jumpa zuhud dunia maksud zuhud pada dunia tak letak keutamaan pun dia tak pernah terganggu dengan dunia untuk dia sembahyang untuk dia berjemaah untuk dia menuntut ilmu untuk dia keluar zakat untuk dia derma untuk dia baca Quran untuk dia berzikir untuk dia menasihat yang baik kita jumpa orang ni tuan-tuan Bukan maksud zuhuk tadi Kita jumpa orang tak ada harta Bukan Kita nampak dia harta kaya Tapi bila sampai waktu solat Dia solat sah depan Bila waktu belajar Dia belajar Waktu infak Dia lah paling banyak infak Dia amat prihatin Dia amat simpati pada orang Dia peduli keperluan orang lain Dia sentiasa melihat beban orang lain Untuk dipikul Orang macam ni Dia ada sifat zuhuk dalam dirinya Kalaupun dia sibuk dengan hobi dia, dia tak pernah lupa Tuhannya. Kalau ha, hobinya mengair, contoh. Tapi tengah-tengah mengair, boleh solat duha, boleh baca Quran. Dia tak macam orang lain dulu, tengok, tak dia berzikir, dia bertasbih. dia ulang Quran. Ini orang zuhud. Sentiasa ingat Allah setiap masa. Dan dia kurang bercakap, kata Nabi SAW. Kila mantik tak bercakap. Maksud tak bercakap, dia tak bercakap lah benda tak ada faedah. Berfaedah semua. Maka hendaklah kamu menghampirinya kerana Allah menggunakan kepadanya hikmah. فَإِنَّا يُلْكِلْ hikmah Allah beri dia hikmah. Apa itu hikmah, tuan-tuan? Kata-kata yang mudah menyedarkan kita. Dia kita kena beza motivasi dengan hikmah. Orang bagi kata perangsang motivik. Orang bagi kata motivasi, dia cuma beri kekuatan pada akal. Tuan-tuan yang hadir, ilmu motivasi, tak kira siapa yang beri motivasi, Maka dia cakap-cakap dia cuma menghadirkan kekuatan akal. Ingat kekuatan akal tu terbatas. Dia sampai lemah, dia akan mati akal. Tetapi siapa yang diberikan kata-kata hikmah? Kata-kata hikmah yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran, yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah berikan hikmah pada siapa yang dikehendaki. Siapa yang Allah berikan hikmah dia dapat kebaikan yang banyak. Dan tidak pernah berfikir tentang itu melainkan orang yang punya akal. Jiwa, hati. Tuan-tuan kata-kata hikmah dia membangunkan hati. Menghidupkan hati. Sebab itu kata-kata hikmah mampu mengubah kita seluruh hidup kita. Yang jahat jadi baik. Yang asal tak pernah fikir nak baca Quran, nak baca Quran. Yang asal tak pernah fikir nak kiam mulai, nak kiam mulai. Yang asal tak pernah fikir nak bertaubat, tinggal dosa besar, tinggal dosa-dosa. Tinggal perkara yang sia-sia. Sebab itu motivasi cuma beri pada akal. Akal ni dia ada sebab tu dia akan mati akal. Lemuh akal. Tetapi hikmah Allah Ta'ala hidupkan hati kita. Hidupkan hati. Bila hati ini hidup tuan-tuan. Maka kita mendapat kehidupan sebenar. Bahagia sebenar dari hati. Kekuatan sebenar dari hati. Kebijaksanaan sebenar dari hati. Semua benda dari hati. Sebab itu hati ni Allah tengok. Allah perhati. Kadang-kadang tengok tubuh kuat tapi hati lemah. Hatinya cukup lemah. Kadang-kadang kita tengok dia macam mulia tapi hatinya hina. Maka bagaimana membina kekuatan hati melalui hikmah. Jadi kita nak dekat dengan orang-orang yang Allah beri hikmah. Sebab bila kita dengar dia, hati kita hidup. Di antara yang diberikan hikmah, ialah Allah berikan hikmah pada para alim ulama. Sebab itu kata Luqmanul Hakim pada anak-anaknya, Zahimil ulama' Inilah kamu sibukkan diri kamu dengan ulama Sibuk Bukan sibuk cari glamour dengan ulama Sekadar sibuk ambil gambar Sekadar sibuk buat rakaman Tapi dia tak nak belajar cuma buat rakaman Saja untuk dia Jadikan kerjaya dia Bukan macam tu Yang duduk benar-benar ambil manfaat Yang benar-benar belajar Yang rakam-rakam ni tuan-tuan cuma part time Dia bukan betul dia buat Bukan sungguh-sungguh lah Bukan orang yang cari income dan rakaman Buat rakaman nak cari income ni tapi bukan nak belajar mengambil kesempatan daripada ulama-ulama yang tertentu oh supaya dia dapat sekian-sekian habuan bukan duduk belajar rakam ini untuk kita memantapkan lagi ilmu andai kata kita terlupa zaman dulu tuan-tuan kita jaga ilmu dengan menulis zaman hari ini ya kita tulis bahagian juga tapi rakaman lagi kuat kita rakam kadang-kadang nak dengar balik tengok dengar balik doa-doa yang asatizah kita baca, oh boleh ingat. Kadang-kadang poin-poin yang asatizah kita, kita tengok balik, Masya Allah dapat. Ini, ini kelebihan kita merakam. Sebab itu betulkan niat waktu mana kita rakam. Untuk kita mendapat manfaat yang banyak, ilmu yang banyak, kebaikan yang banyak. Bukan sekadar kita katakan ada setengah orang mencari kesempatan daripada rakaman tadi, mempergunakan orang-orang tertentu untuk dia mendapat bahagiannya, maka elokkan niat-niat yang tidak baik. Biar niat kita betul dalam mencari kemuliaan hikmah ini. Tentu kembali kepada hikmah. Daripada sifat diam. Lihat bagaimana Imam Abdul Qasim menyebut tuan-tuan. Diam mencerminkan rasa aman. Tetapi yang, yang banyak menyesal ialah orang banyak cakap. Tapi bila kita banyak diam, kita kalaupun kita menyesalkan dia diam, tapi tidak sekuat kita bercakap. Kalau benar ada waktu kita diam, pada tempat yang salah. Kita nyesal juga. Tetapi bercakap pada tempat yang salah lagi menyesal. Kita nak jadikan benda tu betul-betul syak. Diam pada tempat dia, bercakap pada tempat dia. Kalau kita bercakap bukan pada tempatnya, maka ini menjadikan kita menyesal lebih banyak daripada kita diam pada tempatnya. Yang bercakap lebih besar. Jadi bila kata Imam Abu Qasim Qushairi, penyesalan akan mengikutinya bila orang terpaksa meninggalkannya. Tanya orang yang tak nak diam, dia akan menyesal banyak. Hukum. Perintah dan larangan harus dipatuhi dalam sikap diam. Baik, intro yang baik. Abdul Qasim kata, tuan kita praktik dulu diam dalam bab hukum hakam Allah. Kita jangan komen kenapa pula semuanya zoom 4. Tak boleh buat enam Kenapa pula hukum macam ni? Kenapa pula perempuan kena tutup aurat? Kenapa pula cerai di tangan lelaki bukan tangan perempuan? Kenapa, kenapa, kenapa? Diam. Kenapa kena diam? Sebab kita berurusan dengan Allah yang maha bijaksana. Kamu tak tahu apa-apa, baik kamu diam. Jangan tunjuk kebodohan kamu. Tuan-tuan, bila Allah Ta'ala menurunkan syariat dengan sifatnya bijaksana dan adil. Allah bila menurunkan syariat, yang terzahir ialah pertama sifat kuat Allah. Yang boleh buat syariat, aku akan cuma Allah. Orang kuat je boleh buat undang-undang kuat. Yang kedua Allah Ta'ala itu bijak sana. Allah buat undang-undang, Allah turunkan syariat. Memang manfaat kita. Yang ketiga Allah bersifat adil. Kalau seorang isteri kata, Ustaz kenapa kita kena patuh suami? Bukan suami patuh kita. Dan kalau suami patuh kita namanya queen control. Bukankah gelaran tu kita tak suka? Tanya wanita-wanita suka tak dapat gelaran queen control? Oh I tak suka Ustaz nampak jahat saya. Ha, kerana itu kita kena patuh suami. Supaya kita tak kena, tak dapat gelaran queen control. Kenapa kita kena patuh suami? Bukan suami patuh kita. Ustaz, kenapa kami perempuan bila nak keluar kena beritahu suami? Suami senyak, tak tahu, tahu hilang. Tak tahu, tahu hilang. Kalau hilang sekejap tak apa, setiap tiga hari hilang. Empat hari. Baik kita bercakap tentang hukum, belum kita bercakap tentang adab dan akhlak. Hukum dulu. Pernah lelaki dia keluar tanpa izin. Sebab keselamatan terjaga, fitnahnya terjaga. Tapi perempuan bila dia keluar, maka syaitan mempergunakannya untuk menaburkan fitnah yang banyak. Menyebabkan ramai pemangsa-pemangsa di luar menunggu mangsa. Perempuan sentiasa menjadi mangsa kepada orang-orang yang tidak dapat dibaca kejahatannya. Maka Islam menjaga memelihara kita. Kalau sekiranya kita berkata bahaya anak kecil keluar tanpa ada penjaga. Demikian juga bahaya perempuan keluar tanpa ada penjaga. Kan niat nak manipulasinya banyak. Oleh sebab itu Islam jaga benda ni sebagai kemuliaan bagi wanita, sentiasa wanita terselamat, tidak terjebak dalam apa-apa gangguan lelaki-lelaki. Sama ada gangguan pandangan, percakapan dan lain-lain. Maka ini hikmah yang bijaksan. Sebab itu tuan-tuan kita tak tahu diam sudah. Jangan tunjuk kebodohan kita untuk melawan syariat. Ini diam yang utama waktu kita bercakap tentang diam. Diamlah kamu di hadapan hukum Allah. Dan diam juga kamu di hadapan takdir Allah. Ini takdir Allah, diam sudah. Maka ini kemuncak, kemuliaan orang-orang yang beriman. Diam pada waktu yang tepat, sifat yang layak bagi manusia. Kita diam pada waktu yang tepat, kita diam. Jangan pula semayang, diam. Tak baca Fatiha, ustaz suruh diam. Ha, itu tak tepat, batas bayang. Jangan pula bila pergi haji, diam. Tak talbiah itu bukan tempat diam tu tempat untuk berzikir kuat-kuat bertadbir ha, jangan diam diam pada tepat waktunya kita diam waktu kita lihat jenazah maka diam sambil berfikir waktu kita dengar ceramah ustaz-ustaz maka diam jangan duduk bersembang kiri kanan diam walaupun kita cuma ceramah online ceramah online dia bercakap banyak pada ustaz dalam online pula ha, cakap tu cakap ni. ugilah dia diam diam Manfaat banyak didapati bila diam, bukan manfaat banyak kita dapati bila bercakap. Terutamanya bila kita dengar asatiza kita berceramah, ustaz, ustaz kita ceramah diam. Maka kita dapat manfaat yang banyak. Seperti hal berbicara pada waktu tepat termasuk sifat yang mulia. Kita nak diam tepat waktunya, kita nak bercakap juga tepat pada waktunya. Bila kita bercakap, kita diam bukan pada tempat waktunya. Apa kata Abu Ali Daqaq? As-sakitu anil haq syaitan akhras. Yang dia menutupkan kebenaran syaitan bisu. Maksudnya apa tuan-tuan? Waktu mana kita perlu mencegah kemungkaran. Kita diam. Walau kita berkemampuan, kita syaitan bisu. Tengok anak tak semayang. Tengok anak tak tutup aurat. Padahal kita ayah ni, ada, kita mak, kita ada kuasa nak marah dia, nak nasihat dia. Tapi kita diam. Maka kita syaitan bisu. Jangan dari syaitan bisu dalam menegur kebaikan dalam mencegah kemungkaran. Cakap betul. Dan mencegah kemungkaran. Kita tengok orang ni tuan-tuan semayang ni, tak cukup. Ha, dia rakaat dia tak cukup. Kita pun dia tak berani cakap. Jangan jadi syaitan bisu. Cakap lah. Awak punya solat tadi tak cukup rakaat. Apa saja perkara-perkara yang membawa kebaikan. Maka hendaklah kita bercakap. Jangan jadi syaitan bisu. Asal ada syaitan bisu. Syaitan bercakap dia juga. Syaitan bercakap pun ada. Dia bercakap benda-benda yang sia-sia benda-benda dosa. Ini syaitan bercakap. Yang satu lagi yang patut dia bercakap, dia diam. Ini syaitan bisu. Oh, ada dua jenis syaitan. Syaitan bercakap, syaitan bisu. Kita dua-dua tak nak. Kita tak nak jadi syaitan bisu, tak nak jadi syaitan bercakap. Kita nak jadi malaikat yang bercakap. Malaikat yang diam. Maksudnya ialah yang sentiasa bila mana bercakap untung, bila mana diam selamat. Sebab itu Abdullah Jallahu Ta'ala Anhu dia naik bukit sofa dia kata apa wahai lidahku diamlah kamu uskut usmut diamlah kamu taranam maka kamu akan untung dia kata Abdullah berkata wahai lidahku bercakaplah kamu supaya kamu untung diamlah kamu supaya kamu selamat dan ini yang disebut oleh Nabi SAW rahimallahumuraan Allah merahmati seseorang Idza takallama fa bila dia bercakap dia untung sebab ada nasihat nasihat wa idza samata wa idza sakata salima bila dia diam maka dia selamat maka ini asas bercakap yang menguntungkan baik kita diam paling selepas kita menyebut diam dalam hukum Allah diam bila mana kita mendengar benda-benda yang baik khususnya al-Quran khususnya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Khususnya nasihat-nasihat bagi orang yang inginkan kebaikan pada kita. Ya kadang-kadang nasihat ni tuan-tuan lembut je masuk ke hati. Kadang-kadang dia macam sembilu mengguris hati kita. Tapi dia nasihat kan. Dia datang daripada orang yang sayang kita siapa? Mak kita, ayah kita, para alim ulama kita. Ni sayang kita dia pun sebut kadang-kadang memang mengguris hati. Demikian kita nak dapat rawatan macam doktor lah. Doktor kadang-kadang lembut, kadang-kadang dia keras. Tapi tujuan semuanya untuk merawat dan menyembuhkan kita. Maka para ulama juga begitu. Mak ayah kita juga begitu. Maka bila kita sebut diam, diam bila dengar Quran, diam. Allah berfirman, "Wa idza quri'al Quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Bila diperdengarkan kepada kamu Quran, maka hendaklah kamu dengar dengan teliti dan diam semoga kamu dirahmati Allah. Dan jin pun tuan-tuan bila dia dengar Quran dia diam. Sifat jin ni kau dengar Quran ni dia. Diam. Kisah bila Nabi SAW pulang daripada uh, daripada ta'if baginda dibaling batu dihalau keluar. Maka Rasulullah berhenti di satu tempat sebelum masuk Mekah yang hari ni dibinanya masjid jin. Kalau tuan-tuan pergi Mekah ada satu masjid, masjid jin. Maka ketika mana Rasulullah SAW berada di situ dan Zaid tidur dengan kepenatan, kesakitan. Rasulullah membaca Al-Quran. Bila Rasulullah baca Al-Quran, maka jin-jin datang mendengar. Dan mereka saling ingat, mengingati supaya diam. Diam. Ini kita nak dengar Al-Quran. Falamma hadharu qalu ansitu. Bila mana, bila mana mereka hadir. Di hadapan Nabi SAW, mereka berpesan sama-sama mereka diam. tengok, bila dibaca Al-Quran, maka diam. Jin ini akhlak jin yang baik. Takkanlah kita tuan-tuan akhlak kita teruk pada jin. Sedangkan Allah puji kita lebih baik pada jin. Maka kita lebih aula. Untuk dia bila mendengar firman Allah Taala. Dan kan itu tuan-tuan kata Imam Al-Qushairi Beta Betapa besar perbezaan seorang hamba yang diam menjaga diri dari kebohongan dan fitnah dengan hamba yang diam kerana takut pada raja yang menggetarkan. Baik, ada keadaan diam ni tengok keadaan ada keadaan diamnya kerana dia nak mencari kebaikan untuk dirinya supaya dia tak buat dosa dia tak tak menyesal dan sebagainya maka ini diam kategori bagus dan diam seterusnya ialah diam dia kerana takut pada Allah haibahnya Allah Ta'ala dalam diri dia sehingga dia takut sehingga dia pun diam dan ada diamnya kerana meletakkan kemuliaan meletakkan kepercayaan tawakal mutlak kepada Allah Taala. Eh, diam ni ada tiga kategori. Diam nak cari manfaat. Baguslah. Sebab kita tahu cakap banyak kan dosa pula. Yang kedua diam kerana takut pada Allah. Yang ketiga ialah diam kerana cintanya pada Allah. Tentuan kita kalau cinta seseorang, kita nak dengar dia bercakap, bukan kita bercakap. Duduk kat dia, biar dia cakap. Seronok kita dengar dia cakap. Dia cerita pengalaman dia, dulu naik basikal jatuh. Seronok dengar. Dia cerita dia mandi kolam, dia cerita dia mandi longkang. Kita suruh. sebab kita cinta dia, sayang dia ni. Apa pun cerita dia menarik. Kalau dia buat novel, kita beli novel dia. Baca cerita dia. Kenapa? Sebab cinta kita. Cinta kita pada perkara tersebut menjadikan kita diam. Ini yang paling tertinggi sekali. Dan para ulama juga membagikan diam pada dua jenis. Yang pertama, diam zohir dan diam batin. Oh, semua ada zohir batin ni. Ya. Kerana kita tuan-tuan dalam hidup kita ni kita ada hati dan kita ada fizikal. Hati lain, fizikal lain. Hati dia lain, fizikal lain. Kadang-kadang hati dan fizikal sama. Kadang-kadang berbeza. Maka bila kita sebut diam secara batin, artinya orang yang meletakkan sepenuhnya kepercayaan pada Allah. Dia tak mumut hatinya. Kenapa Allah buat macam ni? Kenapa Allah buat macam tu? Dia diam di hati dia. Dan orang yang diam mulutnya, tetapi orang yang diam mulutnya, orang ini ialah orang yang meletakkan tawakalnya kepada Allah. Tetapi orang yang arif, dia diam hatinya. Orang yang bertawakal kepada Allah, maka dia akan diam hati. Dia akan diam lidahnya. Serah pada Allah. Orang yang arif pula, dia diam hatinya. Maka kedua-dua diam ini ialah diam yang mulia. Diam yang kita katakan memberi kebaikan, kemuliaan. InsyaAllah kita akan panjangkan lagi. Tentang bahagian-bahagian diam. Bagaimana kesan diam dan sebagainya. Mudah-mudahan apa yang kita bicarakan pada pagi ini dan tempoh yang telah ditetapkan ini. Allah Ta'ala beri kebaikan, kemuliaan. Wallahumissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.